Alhamdulillah, malam ini kita amat bertuah kerana dapat berhimpun dalam majlis fundraising yang dianjurkan oleh Amanah Wilayah Persekutuan sebagai persediaan kita untuk berhadapan dengan pilihan raya umum yang akan datang. Dan bagi pihak Amanah Wilayah Persekutuan sebagai pengerusi Amanah Wilayah Persekutuan, kita mengucapkan tahniah kepada rakan-rakan di Putrajaya atas usaha yang cukup kuat, bersungguh-sungguh untuk mengumpulkan sokongan daripada rakyat dalam saat kita berhadapan dengan pilihan raya. 20 hari bulan ini insya-Allah kita akan tahu bila hari penamaan calon, hari mengundi awal, hari mengundi biasa dan sebagainya. Dan kita terasa terkilan bukan apa kerana kita telah memberikan ingatan kepada kerajaan Malaysia yang lalu ini bahawa tempoh ini adalah tempoh kita bersiap sedia untuk menghadapi banjir. Kita pun sedia tahu. Namun itu semua sudah menjadi hujah akademik kerana mereka telah membubarkannya dengan kesedaran bahawa kemungkinan banjir itu adalah real. Ada orang cuba bermain dengan specific dates, ya. Musim peralihan monsun ini akan bermula katanya 15 November sampai Januari. Very specific. Artinya before 15 November, everything is going to be fine. Saudara sekalian, banjir boleh berlaku pada bila-bila masa pastinya. Tapi musim inilah musim dia. Dan kita kena bersedia. The last big flood, we lost 54 lives. Lama kita tak dengar orang mati kerana banjir. Banjir di setengah tempat pesta bagi setengah orang. Tapi bagi kita di Selangor, di wilayah persekutuan, kita telah berhadapan dengan suasana yang cukup menggerunkan. We have lost a lot of resources, time, energy, untuk menghadapi banjir tersebut. Kita ingat we have learned a very expensive lesson last year, tetapi nampaknya ada orang yang tidak kisah itu semua. Yang mereka mahukan ialah election. Tuan-tuan dan puan sekalian, the real group of people who deserve to be heard kalau meminta election are those whose government was robbed by them. Kita lah. Kerana mandat itu kekal sepatutnya 5 tahun untuk kita. Jadi kalau nakkan pilihan raya cepat, kita lah orang yang legitimate to call, to demand for early election. Tetapi kita mengambil pendekatan, kita cuba maintain, kita cuba try to get back the government through, ways and methods permissible. Cuma tidak berjaya. Then we resolve that we'll complete the term. Apatah lagi kita ada 3 negeri yang masih di bawah pemerintahan kita. Kita nakkan ketiga-tiga negeri ini serve the term. Sampai Julai next year when it will be automatically dissolved. And then we have another 2 months to prepare for election. Jadi, bila buat sekarang ini, dalam musim banjir ini, you know what happened? We have a caretaker government at the federal level. Caretaker government ni, kita pun sedia maklum, the powers are very limited. They cannot make big decision. The ministers can still hold their post, but they are not that powerful. Similarly, kalau state government itu bubar, the menteri besar will be there, the exco will be there by him. Tetapi, they cannot make big decision, especially nak mobilize a lot of resources, financial resources in the flood. That is why kita nak retain, kita nak maintain government kita during this critical period so that menteri besar dia dapat ada kuasa untuk melaksanakan gerakan memindah, mobilisasi, menggerakkan petugas-petugas,
ya, membawa aset-aset untuk membantu menghadapi banjir ini. We want a legitimate government, a sitting government, not a caretaker government. Caretaker government ni exco dia pun tidak banyak berfungsi. Majlis perbandaran, majlis daerah, tidaklah. Majlis perbandaran, ahli-ahli majlis perbandaran ni dilantik every term lepas pilihan raya. Bila dissolve state government itu, maka ahli-ahli majlis ni pun tidak berfungsi lagi. MPKK pun hilang dia punya jawatan. So who's going to manage that period, critical period during the flood? Yeah? Kalau government macam kita sekarang, we decided, alhamdulillah today, ketiga-tiga negeri di bawah pentadbiran Pakatan Harapan akan terus memerintah sampai tamat tempohnya. Artinya, if flood were to happen in this coming month, we have a Menteri Besar or Chief Minister in Penang, kita ada Exco, full power. They can have very important weekly cabinet meeting of the states. Kita ada ahli-ahli majlis yang terdiri daripada anak-anak muda dan orang yang berpengalaman. They can mobilize the teams untuk menghadapi banjir ini. Dan ketua-ketua kampung masih berperanan. Negeri yang sudah dibubar, they are lame duck. Tak ada boleh kuasa peruntukan, tak ada. So how do you face banjir? Sebab itu tuan-tuan, Pakatan Harapan was seriously hoping that there won't be any election, federal election in this coming months. Tetapi ada orang dah tak sabar dah. Ya. Dia ingat the longer they wait, they will lose support. Ya, sebab itu dia nak buat segera. At the risk, ya, yang kita dah sedia maklum. Artinya tuan-tuan, sesiapa yang mendesak nak buat pilihan raya ni adalah sangat-sangat irresponsible. Hanya memikirkan diri dia, hanya memikirkan kepentingan dia. It's not that we are afraid of election. We have faced Melaka election, Johor election, Sabah election, Sarawak election. Masuk, menang, kalah is another matter. But we'll fight the election. Similarly, when it comes to this federal election, we'll be taking part. Yeah, despite our resentment. Yeah. Tetapi alangkah wajarnya kalau ianya tidak berlaku. But anyway, dah jadi akademik lah, dah benda sudah berlalu, we'll face it. Dan we will take part in the election while the state government in our 3 states will be prepared for the flood. Jadi kalau juga berlaku, takdirnya berlaku banjir, then we'll be ready. Tetapi kita jangan lari fokus. Fokus kita in election, kita mesti tumpu. Kerana negara kita sedang menghadapi masalah ekonomi, masalah sosial, macam-macam masalah yang sedang dihadapi oleh negara. Statistik, data dan sebagainya boleh dipersembahkan menunjukkan negara ini ya hebat, ekonomi begitu begini. Tetapi orang sudah kehilangan pekerjaan. Ya, orang susah, semakin susah. Kalau tidak macam mana bila bajet dibentang yang baru ini, they are very proud of giving subsidies, giving money, ya, bantuan itu, bantuan ini. Artinya apa? Our people are in bad shape. Yes, we can give cash, but that's not the solution, long-term solution. What we need to give them is the opportunity to find their work. Bekerja, earn a living. They sweat it out, yeah, so that they can maintain their life. Bukan dengan hanya subsidi. Tapi bila subsidi itu ditekankan dan sumbangan itu berterusan sedemikian, then you know our people are suffering. Sebab itu Pakatan Harapan melihat dan dalam manifesto insya-Allah yang akan disebarkan dalam seminggu 2 ini, our approaches, how to provide for the people, how to prepare our youth, how to make sure jobs are available, yeah, so that they can earn their living, how business should be helped so the economy will improve. I mean, these are things yang orang nak dengar dan nak tahu what our plan is. Yeah? But I can assure you, we are looking very strongly into this kerana itu adalah peranan sebuah kerajaan. Yeah? Betul, yeah?
there will be groups that we have to take care of. Yeah, those really poor, those really in need, yeah, OKU ke ataupun warga emas yang tak berupaya, the safety net must be there. Ya, untuk membantu mereka supaya mereka kita tak lepas pandang dan mereka menderita. Yang ini kita memerlukan sejumlah peruntukan untuk memastikan orang-orang yang berkeperluan khas ini mesti dijaga. Ya. At the same time kita must provide satu suasana ekonomi yang lebih terbuka, lebih baik kepada rakyat kita. Tentulah bukan senang, tuan-tuan. Sebab itu kita memerlukan pemimpin yang kelihatan, ya, and seen to be straight, mengelakkan muka-muka yang tercemar dengan rasuah, misuse of power, yang terlalu mengumpul harta, sama ada yang diketahui atau tidak diketahui. Yang ini kita kena ada. Dan we need somebody who is respected. Bukan sahaja di Malaysia, tetapi the regional areas and also throughout the world. Yang ini yang kita perlu tampilkan, tuan-tuan. Dan kita berkeyakinan, ya, bukan kita nak berbangga, membesar diri, tetapi setelah kita mengalami pembangunan ataupun perkembangan politik dan peluang yang telah diberikan kepada kita untuk mentadbir negara selama 22 bulan, at least kita boleh lihat, ya, kita boleh mentadbir. We have people, we have expertise, we have supporters in the background who will help the country through. Dan kita harap the government that we can build after this election will be a strong and stable government, so that no amount of katak melompat can destroy it. And we are also very thankful that the anti-hopping law has been passed and has been gazetted and is already in force since October the 5th. Ya, jadi kita akan tidak lagi melihat mana-mana wakil rakyat yang berani menjatuhkan parti dia, kerajaan dia for, some lucrative offer. Yang ini kita rasa bersyukur dan kita telah berjaya memperolehinya setelah kita sama-sama, ya, bekerjasama bipartisan di parlimen untuk memastikan anti-hopping law ini menjadi kenyataan. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kita harapkan we'll have a better time lepas ini. Kita we are drawing up the list of prospective candidates yang kita rasa, ya, menepati ciri-ciri dan keperluan sebuah negara yang sedang hebat membangun seperti Malaysia ini. Dan kita harapkan sokongan daripada tuan-tuan sekalian untuk memastikan the next election will be ours to lose. Ya, artinya defaultnya kita akan menang. Cuma kalau kita leka, kita lalai, kita tak dengar suara akar umbi, then the problem is ours, not the rakyat. Jadi kita harap our leaders, ya, will also respect the views of the people, of the rakyat, of the supporters, of party members, supaya kita approach the election in more harmonious and happy state. Ya, jadi kita ucap terima kasih kepada penyokong-penyokong kita pada malam ini. I view you as our strong supporters in Putrajaya and elsewhere in the country. Dan please, do chip into the campaign in whatever ways we can. Yeah, not necessarily going on stage, tetapi we can always do our campaigning, especially now with social media available. Kita rasa we can do better than before. Jadi itulah saja yang saya nak sampaikan. Terima kasih sekali lagi, tahniah kepada Putrajaya atas effort yang dibuat pada malam ini.
dan kepada yang hadir menjayakannya. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.